Kami seterusnya Ika, mungkin kita risau juga tentang anak-anak kita zaman COVID ni. Namun tak ada laporan saintifik yang mengatakan bahawa mereka akan terkesan lebih teruk daripada dewasa. Mungkin saya silap. Betul. Kalau kita lihat pada statistik pun lebih kurang 20% sahaja yang disahkan positif daripada kanak-kanak yang berusia 0 sehingga 18 tahun. Betul. Jadi untuk berbicara lebih lanjut mengenai COVID-19 dan juga kanak-kanak, kita bawakan melalui Skype atau call out bersama dengan Dr. Aminah B. binti Muhammad Kasim, pakar perubatan kesihatan awam BPKK Kementerian Kesihatan Malaysia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat, Doktor? Sihat, Alhamdulillah. Baik. Seperti mana yang saya katakan tadi, kalau kita tengok kepada statistik, sebenarnya hanya 20% sahaja daripada kanak-kanak yang dijangkiti dengan COVID-19 ini. Pandangan Doktor sendiri mengenai kenyataan ini? Okey. Seperti yang kita tahu kan, virus COVID ini dia boleh jangkiti siapa-siapa, tak kira umur lah, kan. Statistik kita menunjukkan it's about 20% lah dalam 20%, kan. Tapi kalau you tengokkan dalam WHO, dia kata dalam 8-10%. So saya dalam terisawak lah sebab tengok kat Malaysia ni tinggi sikit. Yeah. Okay. Dan kanak-kanak dia boleh kalau dia dah sakit kan, dia boleh menjangkiti orang juga. Betul. Kan? So kita tengok ada perbezaan tak antara kanak-kanak dengan dewasa. Perbezaan tu ada. Gejala yang ditunjukkan, kan? Di kalangan kanak-kanak, gejala dia lebih kepada demam, muntah, sidik-sidik. Ya. Yeah? Kalau dalam dewasa, gejalanya dalam demam dengan batuk. Okay, alright. So kita kena tengok kebanyakan kanak-kanak bila dia positif memang dia akan tunjuk gejala. Dia akan tunjuk gejala. Tapi gejala dia biasanya mild ke moderate. Kan? Tak ada severe. Kalau kita tengok macam warga masyarakat yang ada orang yang ada penyakit underlying disease kan, ada penyakit-penyakit tidak berjangkit tu. Dia kan lagi teruk. Tapi dalam kalangan kanak-kanak, dia kebanyakannya adalah mild dengan moderate. Tetapi ada juga kes-kes yang teruk. Dari kes-kes yang teruk ini ada disebabkan kanak-kanak itu mempunyai comorbidity yang disebutkan oleh doktor tadi. Sama macam adult, dia ada comorbidity, kan? Contohnya macam asma, sakit jantung, kan? Dia ada ni bagi kanak-kanak yang umur kurang daripada 1 tahun. Dia sebab dia lagi rentan. Okay? Sebab dia punya immunity belum tidak begitu bagus, kan? So kanak-kanak bawah 1 tahun tu lagi tinggi dia punya risiko. Mereka yang ada penyakit, sedia ada macam asma, sakit jantung also. Dan masalah neurological. Macam kanak-kanak OKU kan, macam cerebral palsy dan sebagainya. Mereka pun juga lagi rentan. Because of dia punya masalah underlying disease lah, dia ada penyakit yang sedia ada lah, kan? Bukan itu, mungkin ada sedikit kekeliruan di kalangan rakyat berkaitan dengan SOP kerajaan. Untuk kanak-kanak di bawah umur 2 tahun yang dikatakan tidak perlu memakai pelitup muka, kalau mereka juga boleh dijangkiti dan boleh dijangkiti dengan lebih teruk, adakah SOP ini suatu yang mungkin kita perlu perhalusi sedikit? Kenapa? Actually, personally saya rasa bila kita kata tidak perlu, itu kurang tepat. Tidak boleh. Tidak boleh? Tidak boleh. Pada saya, it's more of tidak boleh daripada tidak perlu. Sebab bila kita kata tidak perlu, ibu bapa sangka boleh juga pakai. Sebenarnya tidak boleh. Sebab kanak-kanak bawah 2 tahun, dia punya sistem pernafasan tu belum matang sangat. Kan? The other one is masalah, dia akan ada masalah untuk bernafas dengan baik. And then the other one, kanak-kanak, dia belum mahir berkomunikasi. Kalau contohnya, kalau dia macam susah nafas, kan kita bila kita pakai pelitup tu, kadang-kadang kita tarik-tarik, kan? Because it's like, oh, susahnya nak nafas. Tapi dia tak boleh berkomunikasi untuk kata, oh, tak selesa. Dan dia mungkin ada kesukaran untuk tanggal pelitup muka. You know, bila dia susah nafas. Saya pernah tengok video satu, video ibu bapa yang rakam anak dia bawah 2 tahun pakai pelitup muka. Lepas tu bila tanggal, saya nampak anak tu mulutnya tenganga, air liurnya tumpah, meleleh. Sebab dia tengah cuba mendapatkan udara melalui mulut. Dia tak boleh cakap, I cannot breathe. Dia tak boleh cakap, dia tak boleh nafas. Pada kita memang kita ketawa-ketawa, lucunya mulutnya tenganga. Tapi sebenarnya anak tu tenang sesak.
Dia tak boleh nafas dan dia tak boleh bagi tahu. Kan? So daripada tidak perlu tu pada saya memang tidak boleh lah. Tidak boleh memakai pelitup muka. Bagaimana dengan face shield, doktor? Adakah kita boleh gunakan? Face shield tu boleh sebab it doesn't block the face. It doesn't tutup mulut dengan hidung. Kan? Okay. And then face shield tu transparent so kita nampak. Kan? That's better. Jadi face shield boleh. Pasal yang awak kata tu umur 2 tahun kan? Okay. Kalau kita tengok certain countries, dia kata bawah 5 tahun tak boleh. Bukan 2 tahun. Ya, dia lagi kata bawah 5 tahun tak boleh. Dan sekiranya kanak-kanak itu adalah kanak-kanak OKU. Kanak-kanak OKU walaupun dia lebih daripada 2 tahun. Dia masalah komunikasinya mungkin lebih, dia nak tarik buka pun tak boleh kan. So lagi strict. Macam kita katalah secara kasar, sekiranya seorang itu tidak boleh menanggalkan pelitup mukanya sendiri dan tidak pandai berkomunikasi, tidak digalakkan langsung memakai. Okey. Faham. Terima kasih doktor kerana sudi bersama dengan kita hari ini. Sebenarnya Terence harap maklumi ibu bapa di luar sana, anak-anak tidak boleh sebenarnya memakai pelitup separuh muka dan facial pun kena tengok juga kategori umurnya. Jadi apa yang penting sebenarnya sekarang ini duduk saja di rumah. Ya, dan kurangkan berkunjung ke rumah kawan yang mungkin menyambut kelahiran bayi yang baru dan sebagainya kerana ini juga adalah suatu yang agak berbahaya kepada bayi itu. Seperti yang doktor kata, sistem imuniti kanak-kanak belum lagi penuh sepenuhnya, telah berkembang dengan sepenuhnya, jadi masih lagi berada di tahap awal. Seterusnya doktor, orang dewasa boleh keluar tapi apapun, terima kasih kita nak cakap kepada doktor. Dia sebab Terence dah ada anak, jadi dia merisaukan anak dia. Saya merisau. Kita faham orang, perasaan mak bapak macam mana. Orang pun risau. Kita faham. Banyak soalan saya. Kan? Terima kasih Dr. Aminah B. binti Muhammad Kasim kerana sudi bersama kita hari ini. Terima kasih doktor. Okey, saya faham perasaan parents tu. Kalau saya jadi mak pun saya akan risau juga. Masa. Betul. Sekarang ni kita nak terus sahaja ke